Mana lift ni? Hai. Hai. Loh, ingat tak datang? Hai, kan kita dah janji nak ubah gaya hidup sihat. So saya bangunlah pagi-pagi ni nak ikut awak pergi hiking. Okey, jom lumah. Sampai sekejap. Awak dah kenapa ni? Macam teruk betul eh? Laparlah, Alif. Saya tak sempat nak breakfast. Itulah. Siapa suruh tak breakfast dulu sebelum datang? Ni, saya nak tunjuk awak something. Apa ni? Ini oat crunch. Yang tinggi dengan fiber boleh tolong awak untuk alas perut. Nanti kat depan saya kasi awak try. Okey? Jom. Jom. Apa tu, Alif? Inilah yang dipanggil oat crunch smoothie. Saya prepare masa breakfast tadi. Tak tahu pula oat crunch boleh buat smoothie eh? Asal pula tak boleh? Tak adalah. Saya ni jenis tak rajin tak nak sediakan semua ni. Boleh tak kalau Alif tolong ajarkan? Eh, boleh, tak ada masalah. Sebab apa je, saya ni kalau buat pilih makanan-makanan yang sihat, saya memang peka. So kalau awak nak saya ajar awak, tak ada masalah. Boleh, boleh, boleh. Tapi kalau saya pergi apa senaman, hiking, jogging, awak kena join. Saya ni kalau bersenam ni saya kurang motivation lah, Ijad. Tapi ngamlah kalau awak bawa saya, lepas awak motivate saya, lepas tu kita share dekat social media supaya fans kita boleh ikut. Ah, idea yang sangat bernas tu. Terima kasih tau sebab ajar saya untuk makan lebih sihat. Saya akan praktikkan untuk hidup lebih aktif. Nice. Let's do it. Let's do it. It's okay to crunch.